jadi salah satu komitmen kita uh, dengan PBB adalah kita perlu melaksanakan Sustainable Development Goals ini iaitu uh, ada 17 uh, rangka ataupun goals yang perlu kita capai pada tahun 2030, antaranya uh, isu berkaitan dengan kemiskinan uh, isu berkaitan dengan alam sekitar dan sebagainya, dan Malaysia ini um, kalau dapat saya kongsikan kepada anda, SDG dilaksanakan dalam tiga fasa mengikut rancangan pembangunan negara, bermula dengan rancangan Malaysia ke-11, dari 2016 hingga hingga 2020 dah selesai. Kini kita berada dalam fasa kedua iaitu dalam RMK ke-12 iaitu 2021 sehingga 2025 serta akan diteruskan dalam RMK iaitu Rancangan Malaysia ke-13 iaitu 2025 sehingga 2030. Jadi kita nak bercakap mengenai tiga fasa ini dan bagaimanakah perkembangannya? Apakah jalan kita adakah ia berada pada landasan yang tepat untuk kita mencapai ke-17 goals pada tahun 2030 ini saya sangat berbesar hati bersama dengan Profesor Madia Dr. Zainal Abidin Sanusi pengarah pusat sejahtera untuk kelestarian dan kemanusiaan Universiti Islam Antarabangsa Malaysia selamat datang selamat pagi Malaysia Betul. Terima kasih. Alhamdulillah Terima. sekali lagi kita bersama dengan uh, doktor untuk kita bercakap mengenai Sustainable Development Goals. Satu perkara yang cukup menarik kerana apa ia dibincangkan bukan saja di peringkat Malaysia malah yeah. ia direktifikasikan hampir kesemua negara di dunia ini Betul. untuk kita mencapai ke-17 17 goals yang telah pun ditetapkan di bawah PBB. Jadi sehingga sekarang bagaimana doktor melihat perkembangan um, SDG di Malaysia? Alhamdulillah saya hmm. saya uh, pertama terima kasih atas jemputan hmm. untuk berkongsi dan advokasi tentang SDG lah ya uh, ATM especially SPM sentiasa hmm. uh, mewar-warkan cerita dan memberikan perkembangan semasa tentang SDG. Okey menjawab soalan tadi Ridwan uh, alhamdulillah saya rasa uh, mesyuarat yang berlangsung baru-baru ini hmm. melambangkan bahawa kita sangat serius dalam dalam menangani isu SDG ini dan saya rasa ini kali pertama uh, SDG uh, meletakkan kepentingan uh, apa ni perbincangan dan pelaksanaan agenda sebagai uh, teras utama pembangunan negara ya. Uh, secara umumnya uh penyampaian pencapaian pencapaian SDG kita kalau mengikut VNR Voluntary National Report kita dalam 70% pencapaiannya ya dan mungkin kita dalam kedudukan 72 daripada 163 negara tak silap saya ya ini satu pencapaian yang boleh agak dikira uh, membanggakan dari segi pelaksanaan ya dari segi pelaksanaan apa yang seharusnya dilakukan ya jadi secara uh, detailnya pula kalau kita tengok uh, perancangan ini bukan satu perancangan yang dilakukan ketika ini saja mm. ya seperti yang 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 tajuk yang kita kemukakan bahawa ini memang sesuatu yang sudah uh, berlaku dalam pelan pembangunan kita sejak mm. seperti yang Ridwan mention tadi sejak 2015 mm. ya 2015 2016 sorry 2016, 2016. 2016, 2016 RMK uh, 11 kita RM 11. dan uh, Uh, RMK12 pun sama juga dan sama juga nanti saya percaya komitmen yang diberikan berdasarkan mesyuarat uh, majlis uh, SDG negara hmm. komitmen yang sama diberikan akan diteruskan dalam RMK13 hmm. dan itu sangat bertepatan dengan akhirnya penghujungnya SDG 2030. Hmm. Uh, jadi kita nampak fasa itu jelas, hmm. pembahagiannya hmm. proses daripada mula memasukkan agenda tersebut sehinggalah peringkat kita uh, mengapa mengkedepankan advancing sustainability agenda. Hmm. Ya. Yeah. Jadi ke dalam ketiga-tiga fasa itu apakah fokus setiap fasa itu doktor kalau dibelisih? Ya, kalau kalau kita nak bezakan sebenarnya tidak terlalu banyak perbezaannya hmm. sebab apa? Ya, satu saya katakan bahawa pelan pembangunan kita bukan satu pelan yang jauh dari segi agenda SDG yang baru diperkenalkan, ya. Kalau kita tengok even daripada uh, 1970-an pun memang kita menekankan isu inclusivity keterangkuman hmm. maknanya uh, kita kalau mengikut uh, NEP new economic policy hmm. ketika itu membetulkan sosio ekonomi sosio structure apa masyarakat kita jadi itu sudah salah satu agenda penting dalam dalam SDG hmm. iaitu SDG 10 misalnya reducing inequalities hmm. jadi kalau kita nak katakan bahawa kita hanya khusus pada fasa 3 ini sebenarnya lebih daripada itu cuma pengkhususan yang dilakukan untuk menangani atau menyatakan lebih detail SDG uh, matlamat pembangunan mampan ini memang secara jelas eksplisitly dalam RMK 11, 12 dan 13 ya. akan dimansihkan kemudian. Ya. Perbezaannya adalah mungkin uh, pada RMK 11 kita menyatakan secara umum pembangunan mampan kemudian kita detailkan dari segi alam sekitar. Kalau saya melihat RMK 12 kita melihat bahawa kita menekankan perkara uh, sosioekonomi Ya, itu lebih perbezaannya dan kita lebih mengenengahkan lagi kalau sebelum itu mungkin tidak terlalu detail uh, bajet yang diberikan agenda inisiatif trust yang diberikan hmm. tidak terlalu detail jadi kita tengok dalam RMK-12 memang secara khusus dinyatakan resetting the economy advancing sustainability dan well-being jadi hmm. so, ini tiga perkara yang memang menjadi trust dalam SDG menjadi trust juga dalam kita punya RMK-12 hmm. tetapi apa yang menarik adalah usaha-usaha yeah. kecil contohnya yeah. PM macam Dr. cakap hmm. tadi uh, baru mempenguruskan Maj mesyuarat majlis ya. SDG negara hmm. kalau kita lihat apakah fungsi majlis ataupun okay. mesyuarat sebegini dalam satu uh, rangka kerja yang begitu besar dalam bentuk SDG ini kena ya. memakan masa sehingga lebih daripada 10 tahun. Ya, ya. Mm -hmm. uh, kita lihat memang struktur mesyuarat majlis kaunsel uh, begini mm -hmm. memang banyak. Ya. Tetapi apabila dipengerusikan sendiri, dihadirkan, mm -hmm. walaupun secara struktur pun mungkin memang sudah dimaksudkan mm -hmm. bahawa dipengerusi oleh Perdana Menteri. Tetapi bila dia hadir sendiri, mempengerusikan mesyuarat tersebut baru-baru ini, itu menunjukkan komitmen yang sangat besar. Mm -hmm. Pada saya, bila kita... Uh, tengok video yang dikongsikan oleh oleh PMO misalnya ya dia menggambarkan vibe yang sangat positif bahawa kita kali ini di RMK 12 ini di tahun ini memperlihatkan satu komitmen yang besar dan kesediaan kita ya untuk melaksanakan SDG dengan lebih besar-besaran termasuklah di peringkat yang lebih detail sebab selama ini SDG ini lihat sebagai agenda yang besar ya dan jurang yang berlaku adalah apabila di peringkat pusat misalnya tidak sampai di peringkat daerah tetapi komitmen yang diberikan ini memperlihatkan bahawa kita makin serius untuk hmm. mengecilkan jurang tersebut hmm. dan maka itulah diadakan uh, SDG pusat SDG negara. Ha. Ya, berkaitan dengan pusat SDG negara, apakah keperluan kita untuk kita mewujudkan pusat ini kerana apa usul-usul itu telah pun wujud sekarang ni? Ya, okey. Kalau kita tengok daripada RMK 11 misalnya, hmm. memang usul-usul untuk pembangunan mampan ni sudah ada. Hmm. Tapi seperti biasalah, saya rasa mungkin uh, Cik Ridwan pun arif bahawa isu yang kita alami biasanya lah pelaksanaan Betul. dan isu koordinasi, hmm. isu efisiensi. Jadi bila ada satu pusat yang menjadi koordinator, Hmm. Uh, jadi kita mengharapkan bahawa jurang-jurang yang berlaku maklumat yang tak berapa sampai, ketirisan yang mungkin berlaku juga boleh diperbetulkan. Kalau selama ini SDG ini kalau ditengokkan dia ada daripada 1 sampai 17. Jadi kalau kita nak tengokkan bahawa dari segi ini semua ministry terlibat. Hmm. Dan kita juga uh, maklum bahawa antara antara kementerian pun mungkin kerana bidang kuasa masing-masing hmm. ada sedikit silos lah. Hmm. Ada sedikit uh, apa ni lubang-lubang uh, yang, uh, lah, ya, hmm. yang tidak di di lah ya yang bergabung antara misi padahal SDG ni pada 1 sampai 17. Jadi hmm. bila hadirnya pusat ini uh, dia akan menjadi komuniti menengahkan dan menghubungkan segala benda yang boleh uh, yang perlu dikaitkan. Sebab kalau SDG 1 misalnya kita tidak ada kemestian membasmi kemiskinan atau membasmi kelaparan. Tapi itu adalah tanggungjawab pelbagai ministry. Jadi hmm. bila ada pusat hmm. SDG ini tanggungjawabnya adalah mendekatkan menghubungkan kerja-kerja yang dilakukan. Hmm. Itu kerja-kerja yang dilakukan di peringkat, boleh katakan sebagai negara kita. Lah. Yeah. Tapi kalau kita lihat SDG nombor 13, yeah. Climate Action. Kenapa saya suka menyentuh soal Climate Action ini? Yeah. Kerana sekarang kita tengah menghadapi Climate Change. Dan usaha kita untuk mengurangkan pelepasan gas rumah hijau itu, semua negara sedang lakukan. Tetapi usaha kita bersama dengan negara-negara jiran. Contoh sekarang kita berjiran dengan Indonesia. Yeah. Jadi bagaimana pula dalam usaha SDG kita ni untuk mencapai nombor 13 ini gol nombor 13 ini kerana ia berkaitan juga dengan usaha alam sekitar di dengan negara jiran negara Indonesia. Ya. ya. Kerana itu dia hmm. SDG ini bukan satu uh, yang unilateral, maknanya satu negara saja. Dia bilateral, dia multilateral, hmm. ya. Dan dan kalau kita boleh selesaikan awan atas kita pun tak jadi juga. <laughs> yang ha betul. Yang di Indonesia pun terlibat sama hmm. dan yang Indonesia pun mungkin melibatkan pada hmm. kita. Jadi bilateral relations uh, hubungan bilateral Indonesia dan Malaysia dalam menangani isu ini bukan isu baru hmm. tetapi bila Adanya SDG ini, dia memperkukuhkan momentum, dia memperkukuhkan pressure hmm. untuk sekali bekerjasama dan dilengkapkan dengan bahawa ini adalah perampuran di peringkat antarabangsa. Hmm. Sebab kadang-kadang di peringkat dalaman itu kita rasakan bahawa uh, uh, ada perkara yang tidak dilaporkan jadi dari segi transparansinya kurang. Jadi bila kita lakukan di peringkat regional, kita perlakukan di peringkat international jelas uh, benda itu boleh ditambah baiklah ya dari segi pelaporan dari segi impak yang boleh yang berlaku yang akan diberi hmm. dapat. Okey dan juga pelaporan kemajuan SDG dilaksanakan setiap 4 tahun. Ya. Jadi setiap 4 tahun bilakah negara kita, terakhir negara kita memberi laporan? Dia uh, 2021. Ha, 2021. Ya 2021. pembangunan uh, pada laporan tersebut. Uh, di, uh, pelbagai lah sebab dia ada 17 hmm? kan. Ada ada hmm? yang dalam proses kemajuan, ada hmm? proses dia kalau bahasa Inggerisnya tu dia ada yang yang uh, on track hmm. ada yang challenging ada significant challenge hmm. ada major challenge ya yang jelas kalau SDG 1 ya uh, kemiskinan kita uh, mencapai maksudnya proses yang kita lakukan mencapai matlamat hmm. SDG walaupun kita tak nafikan kita masih melihat uh, kemiskinan di sana sini tetapi dari segi proses pembaikan dan penyampaian kita capai climate change ya yeah, uh, 13 tu antara yang masih perlu dibaiki masih dikategorikan dalam major challenge begitu juga dari segi uh, SDG 5 uh, apa ni gender equality hmm. so ada beberapa ada beberapa SDG yang kita capai ada beberapa SDG yang perlu kita tambah baik tetapi cik Ridwan bergantung juga uh, kepada indikator uh, penunjuk yang diambil kira untuk mengukur pencapaian tersebut sebab uh, ada indikator yang tidak sesuai dengan kita Uh, maksudnya bukan dalam konteks kita mungkin dalam konteks negara lain bersesuaian tapi hmm. dalam konteks negara kita mungkin tidak tidak berapa sesuai ya hmm. uh, misalnya dari segi kemajuan teknologi setakat mana yang kita perlu kerana kita perlu mematikan bahawa di Malaysia kemajuan teknologi kita uh, belum terlalu merata maksudnya hmm. di peringkat pedalaman masih lagi perlu ditambah baik hmm. jadi kalau diukur uh, berapa peratus yang mendapat akses 100% teknologi internet misalnya hmm. itu sesuatu yang tidak Tepatlah sebab hmm. kita tahu itu sedang dalam proses tapi penambahbaikan perlu dilakukan. Hmm. Ha, jadi kalau kita nak ambil ukuran ranking pencapaian itu sebagai muktamad, saya rasa tidak tepat. Kerana hmm. konteks kita berbeza, lokaliti kita berbeza, hmm. keperluan kita berbeza. Ya, dan juga usaha yang dimainkan bukan sahaja saya melihat dari aspek pembuat polisi. Ya, polisi kita mungkin cantik, kita lihat, yeah. tetapi dari segi penyampaian sehingga ke bawah itu, doktor, yeah. kenapa kepentingan untuk masyarakat memahami apa yang kita buat di atas itu adalah akan menentukan apakah keputusan, goals-goals ini kita capai ataupun tidak. Bagaimana dari segi cabaran penyampaian kita yeah. ke peringkat bawahan, doktor? Yeah. Doktor banyak membuat usaha-usaha penyampaian ke peringkat bawahan ini, doktor. Yeah. Uh, terima kasih, Ridwan. <laughs> Itulah uh, yang saya concern sekarang ini sebab kita boleh berbincang begitu hangat hmm. di peringkat federal, di peringkat, di hmm. peringkat atasan. Ya. Tetapi kalau perubahan dan impak itu tidak dirasai di peringkat bawah, kita tidak akan berubah daripada cycle yang sama. Jadi saya punya pandangan apabila dilaku, dicadangkan penubuhan pusat SDG negara hmm. ini, sesuatu yang sangat perlu diperhatikan bahawa bagaimana dia boleh mencapai impak sampai di peringkat bawah. Yang itu yang perlu diketengahkan hmm. sebab kalau dia masih uh, berputar, berkitar ya dengan benda yang sama, kita tidak akan mampu memberikan di kawasan pedalaman. Kerana indikator yang ini, SDG kita daripada 1.17 itu sebenarnya kalau dari segi bandar, dari segi itu kita mungkin tidak mengalami terlalu banyak masalah. Hmm. Tapi cabaran kita adalah pingkat dalaman dan kita tahu ini satu concern yang sangat penting pada konteks kita. Mungkin di negara maju di negara barat misalnya concern mereka I mean perhatian mereka adalah alam sekitar, teknologi hijau dan sebagainya. Kita masih lagi peringkat asas. Di peringkat usaha yang doktor lakukan, apakah concern mereka di peringkat uh, masyarakat di luar bandar? Okey, saya boleh bagikan begini lah ya. Bahasa mudah dia, kita ada tiga perkara, ekonomi, alam sekitar dan sosial hmm. dan sosial ya. Dia kata bahasa mudah dia kata doktor, kami sebenarnya tidak terlalu memerlukan bangunan pencakar langit yang tinggi ataupun jabatan yang canggih. Yang kami perlukan adalah akses hmm. uh, kepada internet misalnya, akses kepada jalan raya sebab itu kehidupan kami. Hmm. jadi kita tidak perlu terlalu uh, apa ni mengendengahkan keperluan untuk mungkin kita perlu bangunan hijau dan sebagainya tetapi waktu yang sama keperluan masyarakat luar bandar itu dari segi sosioekonomi hmm. akses jalan dan sebagainya lebih kritikal hmm. di Sabah Sarawak misalnya ya uh, waktu kita buat di Sabah dan Sarawak dia kata kalau katakan kita melihat dari SDG 10 reducing Inequalities, hmm. ini satu SDG yang sangat penting jadi biar kita sama ratakan proses pembangunan di semenanjung dan di Sabah Sarawak hmm. jadi, ini SDG 10 jadi bukan kerana politik dan sebagainya tapi ini keperluan hmm. untuk mencapai matlamat pembangunan lestari hmm. jadi konsep keluarga melisi macam mana kita boleh ya. tafsirkan konsep keluarga Melisi ini ya. untuk kita mencapai fasa dalam SDG ini? Okey, uh, yang ini memang saya nantikan sebab saya rasa sekarang ini memang semua orang bercakap keluarga Malaysia. Dan kemampuan kita untuk mengenengahkan sebarang agenda adalah kemampuan kita untuk kaitkan keluarga Malaysia, agenda yang diketengahkan sekarang ini dengan konsep dan teras dan sebagainya hmm. kepada kepada SDG. Hmm. Jadi dalam keluarga Malaysia ada tiga ya, yang saya rasa Ridwan lebih arif lah. Ya. Inclusivity, keterangkuman, kebersamaan dan kesyukuran. Saya melihat kalau dari segi kebersamaan itu, itu uh, apa ni, inclusivity sorry uh, partnerships hmm. ya partnership itu adalah SDG 17 hmm. jadi kebersamaan yang diketengahkan dalam keluarga Malaysia yang yang kedua adalah keterangkuman inclusivity inclusivity ini memang apa ni uh, SDG 10 reducing inequalities misalnya ya keterangkuman yang sama kebersamaan dan kesyukuran ini kalau saya saya boleh lihat ia sebagai SDG 3 well-being kita bersyukur dengan apa yang ada dengan well-being yang kita ada. Hmm. Jadi teras tiga teras ini sangat berkait rapat malah menjadi asas boleh menjadi asas kepada penyampaian uh, SDG kita. Hmm. Penyampaian dan pencapaian. Cuma cara kita skopkan dia kita kaitkan itu yang perlu diwawarkan. Itu hmm. yang saya rasa cabaran kepada SD pusat SDG lah hmm. untuk bagaimana mengaitkan polisi semasa, agenda semasa dengan agenda international yang mana asasnya sama, yang mana asasnya memang kita dah ada, cuma kemampuan kita untuk meletakkan untuk mapkan dia. Maka kita perlu pendapat daripada rakyat yeah. untuk sampai ke pusat SDG negara ini. Betul. Saya boleh katakan suara keluarga Malaysia perlu diangkat dalam Betul. pusat ini doktor. Yeah. Cuma doktor tak lama lagi kita akan ha. mendengar pembentangan yeah. bajet 2023. Apakah jangkaan doktor untuk kita melihat bajet pembangunan mapan ini perlu kita angkat supaya kita dapat capai fasa kedua ini kita selesaikan dalam Uh, SDG kita? Uh, saya ambil, saya cuba dengan bahasa yang mudah. Hmm. Ya. Uh, sekarang ini, apabila kita melaksanakan uh, bajet, setiap kali kita akan cakapkan hmm. bahawa bajet kita bajet rakyat, bajet kita bajet inklusiviti, hmm. bajet kita untuk demi pembangunan mampan dan paling asas, demi kesejahteraan rakyat. Jadi, kalau kita lihat secara uh, secara besarnya, apa yang ditekankan di dalam NPL, Matlamat Pembangunan Lestari, hmm. sama perkara yang sama. Ya. Well-being, Uh, kesejahteraan, inklusiviti. So perkara yang sama juga di dalam keluarga Malaysia... kebersamaan, keterangkuman dan kesyukuran. Jadi dalam bajet pun saya yakin uh, bajet yang datang ini... seperti yang sudah disebutkan oleh Perdana Menteri pun... dalam uh, perbing, uh, bajet consultation baru ini... dinyatakan bahawa asas kepada bajet kali ini pun... berdasarkan sejahteraan. Nah, itulah dia yang bila kita katakan well-being... kita katakan keluarga Malaysia. So kalau kita ketengahkan bajet itu... maknanya kita pukul dua benda dalam waktu yang sama. Ya, yeah, uh, Bajet keluarga Malaysia bajet untuk SDG, bajet untuk keterangkuman, bajet untuk inklusiviti. So memang kalau kita ikut guideline begitu, itu matlamat itu, semangat itu, insyaallah kita mencapai ketiga-tiganya sekali. ...bajet secara kesejahteraan dan bajet berdasarkan untuk keputusan rakyat... ...keluarga Malaysia dan juga keperluan untuk pembangunan Lestari. Itu sebenarnya yang kita tunggu-tunggu untuk pembentangan bajet. Setiap tahun, pembentangan bajet adalah satu perkara yang menarik... ...untuk kita bincangkan. Mungkin selepas daripada pembentangan bajet, kita akan bercakap pula... ...dari konteks sejahtera. Doktor, kena ready itu, Doktor. Baiklah, terima kasih banyak-banyak kepada Profesor Mediar Dr. Zainal Abidin Sanusi... ...iaitu Pengarah Pusat Sejahtera untuk Kelestarian dan Kemanusiaan UIAM. Terima kasih banyak-banyak, Doktor. Kita akan Masih. bercakap lagi ya. mengenai SDG.